anywhere. Charge for what if you want to see much money. Fight. Oh, what is it? Duro. Okay, I kill. X31 ni. Gila, bawah pun dia fight tu. Tu dik, almost dead. Jadi dua orang. Dua dia. Dua dia. Tiga dia. Nak komod. Nice one. Oh, triple orang atas tu. Got one point.